Jatrachegu, Namasaya Lokanayaki, Murali dari Tiga Mawa. Tajo hari ini ialah lima prinsip rukun negara. Rukun negara telah diiktiarkan pada 31 Ogos 1970. Mari kita berukun bersama-sama. Kepercayaan kepada Tuhan bermaksud kita harus bersyukur kepada Tuhan. Kesetiaan kepada raja dan negara bermaksud kita harus menghormati raja dan negara kita. Keluhuran perlembagaan bermaksud kita harus bersikap adil dan saksama antara satu sama lain. Kedaulatan undang-undang bermaksud kita harus mematuhi peraturan yang ditetapkan oleh negara kita. Kesopanan dan kesusilaan bermaksud kita harus bersopan antara satu kaum ke kaum yang lain. Terima kasih Cikgu kerana menonton video saya. Selamat Hari Kebangsaan. Stay home, stay safe and stay healthy.